しません。Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. しません。Round 1.
Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 1. Fight. いいですね。行きます。燃え尽きなさい。 KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Let's go.
KO. Final round. Fight. You win. Round one. Fight. Round two, fight. KO. Round 3. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 1. Fight.
Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO.
Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Perfect. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 1. Fight. Thank you.
Round 2. Fight. Perfect. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Huh?
Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. You win.